Atai dua tai mama hantar salakan orang bang. Aitu me ini na cantik dina kah mang. Berada separate jiwa tu ente pulu bang. Eka ni me biji. Apa yang ada meh meh ni dekal pernah? Mami takkan niat mana? Dia ni lipat tu utawa, boh muna kah mana? Dekat tu nak katakan leh anda. Karena anda orang dia kian doni naya bos. Oh bos. Jadi sehingga villa kiri lagi ya. Vijay ni dahas kerwai kila. Mata taran cie Vijay kian ni honda hadi kila. Hai jadi. Jadi mukutah mami tu sama mami ke pintu dia balakin kau ni.